So hari ni awak buat apalah? Tadi saya ada go through semua files. Lepas tu saya rasa macam some projects kita tu kita masih lagi boleh cut costs. Wow. Awak ada gone through all the files. Banyak reading tu. Banyak findings tu. Okey. Kalau macam tu, apa kata awak present pada saya pagi esok? Boleh? Dah habis dah. Dah habis dah. Saya suka dengan awak mengaji. Saya tak pandai mengaji macam awak. Saya boleh ajarkan awak kalau awak nak. Belum lagi kot. Tak apa. Slow-slow je. So, anyways, how was first day at work? So sekarang Adam pilih sama ada nak terus carry on to run your cafe ni ke ataupun come back and join me kerja kat office. Ah. Papa tak boleh buat Adam macam tu. Ni business Adam. You ada partner kan?